ada lubang tu. Dalam batang nyo tu ada lubang. Tembok kan. Dah tepuk dah kelulut. Jadi abang ni tembukkan kitosan tu dalam lubang tu. Kelulut tu dah ada lagi tentu dah keluar? Tak ada, dah keluar. Oh, kelulut dah keluar pada sarang kan? Jadi, dia sembur dalam tu. Sebulan lepas tu nyo selepat-lepat. Dia tak tipu. Jadi sekarang ni kita nak cuba projek kita orang pokok doyan kita orang. Nak tebuk kan, kita nak sempat macam mana kita buat pokok nyo. Pokok nyo tu pasal sarang kelulut? Tapi tutup lubang dia tak ada? Tidak. Oh, biar buat lubang. Ha. Jadi abang ni kata, eh sembur je lah dalam ni. Pokok dia tak gebur kan, dia rosak batang ni. Tidak. InsyaAllah tak. Sebab kelulut kalau duduk dalam pokok dia elok. Dia berbuah. Pokok dah lama. Dia kalau buah pun sebiji. Dua biji. Ada. Abang kata, marilah cuba semburkan dalam lubang benda ni kan. Nyo tu. Sebulan lepas tu, akak tengok. Nyo. Ayah kata, lepaknya buah. Memang bagus dia ni. Bahasa siapa pun memang tak boleh jadi. Sebab kata kalau yang jadi malam tu,